Ya, Arif Haiman eh. Versi Malaysia. Ha, Malaysia punya ada double tap sen. Kalau yang JDT punya tak ada. Malaysia punya banyak oh, dia punya skill. Offside ke pun ada lah. Gila kan. So, saya ambil yang Malaysia punya lah sebab skill banyak, geng. Okay. Oh, dengan free agent punya baju eh. Dua star, geng eh. Bukan satu star. Dua star, boss. Welcome to the club, Arif Aiman. Okay, tukar dengan Diaby. Dan dia ni masuk sebagai first level terus. Kita trading terus, geng. Max level. Boleh. Let's go. Jadi, untuk Arif Aiman ni, saya buat 100 progression point eh. Dia buat auto je lah, guys. Okay. Boleh lah ni. Let's go lah. 88 rating. Daripada 85 naik 3. Okay lah. Review kejap, geng. 170 tinggi, umur 21. Roaming flank playstyle. So, dribble dia hijau. Oh, 87 baik. Berkontrol 81. Okay lah. Passing dia agak kurang kat situ. Lofted pad dia okay. Curl 71. Tak tahulah. Speed 88. Mantap. Selection pun mantap. Kiki power 78. Okay lah. Balance stamina mantap. So, dia ada level touch, guys. Ini memang mantap duk gentle. Mantap. So, let's go. Kita guna Arif Aiman eh. Jadi, kan, ini saya punya setup terbaru. Sebab dekat My League ni, dia jadi lain eh. Dia punya setting. Rupanya, dia tak sama dengan yang kita buat dalam game plan. So, kalau My League punya game plan, dia jadi lain. Jadi, let's go. Jadi, geng, saya akan guna... Oh, bukan loan. Item untuk boostkan saya punya team. Okay, excellent ni. Dia tak tahu apa fungsi saya guna je. Okay. And then ESP ni tak ada apa kot. Saya rasa saya akan tambah iaitu bahagian dribble. Bayar Arif Aiman sedap dribble je. Lepas tu acceleration ni balon je, geng. Item banyak ni risau. Balon je. Eh, override. Lah, boleh pakai satu je ke? Bermaksud dribble lah saya pakai. Saya ingatkan boleh campur. Boleh ambil semua. Tak apa, geng. Bazir, geng. Tak apalah. So, dribble saya pakai. Let's go. Excellent finisher. ESP boleh naik rating. Okay. So, ESP kita naikkan. 9,000, guys. Naik terus. Alright. Lawan Nottingham eh. Sekejap. Ni level. Bestar. Ya, yeah, geng. Naik yang dua eh. Arif Aiman daripada 88 tadi. Naik. 87. 87 ke 88 ni? Eh? Tak ingat lah. So, dapat 90. Baik. Dia punya siapa ni? Rumeh 100. Tak silap saya. Viera saya sebelum ni boleh dapat 104 tau. Sekarang 12 je. Tak apa, geng. Jadi, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Hamro eh. Let's go, geng. Ah, tak lepas pula. Ba'anun Ba'fil Plesin. Kasih gifnya, semoga berazeki. Baik. Marif Iman. Alah, dia punya ball control. First touch. Ay, apa manja sangat ni, ay. Allah, jangan keep amik. Turner, no se complica y despeja. Kosong kan Cisa ni. Ay, kuat. Pelan sangat. Nasrai. Good man, come on. Aduh, apa bergerak nanang ni. Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragol. Le pegó. Nope. Qué buena tajada. Arif Aiman, let's go. Ay, kau skip. Kau skip select aku. Tak apa. Buffy playstate. Bakal kasih gifnya. Semoga murah siki. Memang je. Saya nak cari dua gol ni. Baik, Insta. Aduh, tak kuat tu kakak. Patut kuat sikit tu. Una suma de errores que terminó siendo bien aprovechada.
Macam gitu dia gulakan kakak saya. Let's go Arif Aiman. Kita try crossing, geng. Para seguir haciendo goles. Boleh tahan. Aduh, tak ada penyambut. Ayuh. Come on. Aduh, ini saya saya kenapa tak ambil ya? Una tibieza imperdonable. Cuando estás lanzado nice. De contragolpe, tenés que resolver con decisión. Hizo... Bye. Achievement. Apa ni? Mission ataupun challenge. Better, geng. Mantap. Let's go. Kita boleh juara, geng. Jawa, geng. Bang, Nana kat e-football okey ke? Okey kot. Oh, Nana eh. Tak tahulah eh. Okey kot. Let's go, Arif Aiman. Kosong kakak. Okay, Arif Aiman. Apuntó al arco y le dio con alma y vida. Nada que hacer. Ay, susah nak lepas skill dia. Tenang, kena intercept tu. Se estira la diferencia, 2 a 0 es el marcador. El 2 a 0 empieza a allanar el camino. Si mantienen este ritmo, no creo que sufra mayores sobresaltos. Ubat dia cisar je ke. Un tiro inolvidable desde afuera del área. Ni kali kita menang ke. Parecía que estaba viva la pelota, imposible adivinar la trayectoria de ese disparo. Es todo mérito del jugador, por la idea, por la ejecución, un verdadero golazo. Otra vez a sacar del medio. Nope. Patah, jangan patah. 3 a 0. Let's go. Jangan kau berkontrol field eh. Baik. Good touch. Oi. Aduh, dia punya ni pula. Ai, oh, okey. Nice try. Dia ping plus tadi apa curl. Itu dia punya ubat dia. Baik, dapat touch. Kali kedua, tak lepas kali kedua. Come on. Mantap, oh, sekarang. Tak ada follow up. Kamu masih Saliba. Aduh. Ai, serius ah, tak dapat. Baik, Vera. Aduh. Okey, baik. Okay, kosong sini. Era un contragolpe soñado. Tenía opciones de sobra para elegir. Jangan tunggu bola, Mat. Masam. De manera increíble. Casi con displicencia. Oi, pasalnya. Target. Begitu je dia lepas penipuan. Tunggu bola lagi, cekodok ni. Leyeron bien la jugada. Intuyeron que el rival podía equivocar. Elanga. Come on. Serius lah, tak lepas, Mat. Mak, macam gitu dia gulakan. Ish. Tengok, geng. Wan Bisaka tu boleh je dapat bola tu. Macam gitu je dia tolak Bisaka saya. Lepas tu dia ambil bola, pam. Se pueden seguir cometiendo esos errores infantiles en la mitad de la cancha. Oh, ay, nampak dia. Cómo maneja la cosa. Dia nak kena ke saya sekali ni. Se reanuda el juego. La diferencia solo es de un gol. Son muy superiores en este tramo del partido. Se aprovechan este momento. No. Si baik tak sampai ya. El partido, si quieren llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque. Wey, aduh. Bandit kasih ginya, semoga murah rezeki. Jangan bang. Distribuye por el costado derecho. Todavía no entiendo cómo se equivocaron así. Ay, tak jadi. Oh, dia punya ngelak drumnya buat kontrol passing dia. Eh, Vera kau lagi mana tu? Confirm gua lagi ni. Aduh, salah passing tu. Si baik dapat. El resultado no está sellado ni mucho menos. Tiene que seguir atacando con intensidad en estos últimos minutos. Nope. Ay, jauh sangat. Tak apa, dah habis ni. Habis, geng. Tak apa, dah habis. Red lah aku nak ambil. Tolonglah. Wah, aku saja ya. Asyik baik. Alhamdulillah, geng, settle. Last game saya, geng. Untuk mendapatkan piala. Ya Allah. Ini dah, geng, penentuan dia.
Guys, macam terskip je. Aku rasakan terlalu dalam. Saya baru 37 match. Dia kan 38 match. Ni kan last try. Betul tak? Match ke 37 auto angkat piala. Seriuslah.